몸이 나다 진짜 좋아 내가 엄마 살았습니다 엄마 미카타우 사이티 인간 말이 빌리 single parent 아비 안나나 푸나 무사 environment pun tak terlalu bagus kalau boleh saya nak upgrade tapi saya dengar dia negatif sale itulah tak tahu boleh atau tak boleh ni nasib baik ada Amboy Susan Mariam inilah office dia dekat 9 Orange City Building jom kita pergi Orange City Building tingkat 9 Amboy Susan Mariam punya office. Ini Amboy kawan mami lama tapi dah lama tak jumpa kat pasar dia. Dah tu ada kes yang kemarin mami tanya you tu. Sama lah kes ni. Oh yang ni yang negative sale tu yang tu hari you WhatsApp I all the document. I dah buat pengiraan semua sis. Tapi like what I said lah negative sale. Kira kan jual tak ada untung. You tak ada duit nak bayar duit deposit untuk membeli rumah, bayar HDB nya fees, bayar duit ejen dan pelbagai sekali. So basically kalau you nak upgrade, boleh tak ada apply loan. Tengok loan you macam mana boleh dapat nombor 4 bilik ke tak. Anak you berapa ramai? Anak saya 4. Oh 4, patutlah nak upgrade. Tetapi ni sekarang yang kos-kos nak kena bayar ni, you ada duit tak nak bayar ni semua kos? Pasal negative sales ni tak ada untung. Itulah, saya ni single parent. Macam mana? So you ada masalah jugalah ni nak bayaran ni semua. Okay, tak apa. Kita, macam saya cakap tu hari, kita tengok loan you berapa, tengok boleh upgrade 4 bilik ke tak. Kita settle satu-satu dulu. Step by step. Then from there, kita tengok apa yang kita boleh tolong, apa yang saya boleh advice seterusnya lah. Cok, itu hari yang saya cakap tu, mami ni tak faham negative sale tu apa eh? Negative sale, kira kan dia jual tak ada duit ni. Tak ada duit, nak pindah pun tak ada duit. Nak bayar apa-apa pun tak ada duit. Pasal dia nak upgrade kan? Pasal dia beli rumah, masa saya tengok, dia beli rumah 6 tahun lalu. Memang rumah resale kalau dia jual, memang rugi sekarang. Kebanyakan. Tapi jangan risau. Jangan risau. InsyaAllah, I try my very best to tolong you. So, kalau Visa kata, you dah dapatkan you punya loan, semua dah ready, you let me know. You boleh buat appointment dengan I. Baik, ada Amboy Susan Mariam. Dah faham? Faham. Kalau Visa kata you nak buat appointment dengan I, dekat Orange Tea Building, you make appointment and call me dulu. Ataupun you text me. Kalau Visa kata you nak I datang tempat you pun boleh. Ataupun you boleh PM I kat Facebook, LinkedIn, Twitter. Then after that, YouTube. And also, you boleh Google nama telefon I. Alah kalau mami, tak payah tu semua face to face saja. Betul tak Amboy? Betul, selamat ada Kak Amboy. Selamat ada Kak Amboy, mengenalikan hartanah anda. Susan Mariam namanya, nak jual beli rumah. Ataupun kes-kes yang pening-pening, lalat dan berat. Buat perbincangan dulu, telefon Susan Amboy. Susan Mariam Amboy, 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 Amboy. Susan Mariam Amboy, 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 Amboy. Amboy, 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 Amboy.